The Red Channel. Sepenuh PKP ini, saya akan hasilkan kuih akok. Jom saksikan bersama. Satu cawan tepung gandum, 5 biji telur, 1 cawan susu cair, 1 cawan gula, air pandan yang telah dicampurkan dengan gula melaka, 1 cawan air, sedikit minyak. Semua bahan kecuali minyak. Sekian, saya Natasya dari The Red Channel. TVPSS SCORE SK Panchor Merah Setiu Terengganu melaporkan untuk AWANI Junior Astro AWANI Berita Segenap Dimensi.